Datuk Speaker soalan nombor Ya sila Menteri Datuk Speaker Assalamualaikum Salam sejahtera Salam satu Malaysia Terima kasih kepada yang berhormat Kalabakan Izinkan saya menjawab soalan uh, YB Kalabakan bersama soalan dari YB Pokok Sena Pada 3 Disember 2013 Kerana soalan-soalan tersebut menyentuh mengenai perkara dan isu yang sama Baik Untuk makluman Ali yang berhormat Pergerakan kadar pertukaran ringgit seperti juga mata wang lain, secara amnya dipengaruhi oleh dua perkembangan utama. Dalam jangka masa panjang, pergerakan ringgit mencerminkan asas ekonomi negara. Bagi jangka pendek, pergerakan ringgit ditentukan oleh kuasa pasaran, mencerminkan perkembangan global dan domestik semasa yang mempengaruhi sentimen pasaran. Sehubungan dengan itu, bank negara sentiasa memastikan bahawa keadaan pasaran pertukaran asing kekal teratur. Bagi membolehkan ekonomi negara membuat penyesuaian yang wajar, memandangkan pergerakan ringgit boleh turun naik dalam jangka pendek. Tuan dan Pertua, sejak Malaysia beralih kepada sistem kadar pertukaran apungan terurus dengan izin manage float pada Julai 2005, nilai ringgit telah meningkat 18.9 berbanding dolar Amerika Syarikat semalam pada 18 November 2013. Peningkatan ini mencerminkan asas ekonomi negara yang bertambah baik. Walau bagaimanapun dalam tempoh ini ada kalanya ringgit menyusut atau menambah nilai berbanding dolar Amerika Syarikat sebagai tindak balas terhadap perkembangan pasaran. Sebagai contoh, antara 22 Mei hingga 11 Oktober tahun ini ringgit menyusut 5.3% berbanding dengan dolar Amerika sejajar dengan tren serantau berikutan reaksi terhadap pengumuman mengenai kemungkinan pengecilan program pelonggaran kuantitatif dengan izin QE quantitative easing di Amerika Syarikat. Seperti mana-mana sistem kadar pertukaran, terdapat segmen ekonomi yang akan mendapat manfaat daripada nilai ringgit yang lemah dan ada juga segmen yang akan terjejas. Contohnya, apabila ringgit menyusut nilai, pengeksport akan memperoleh manfaat kerana barangan dan perkhidmatan buatan Malaysia kini lebih murah bagi negara-negara luar. Sebaliknya harga barangan dan perkhidmatan yang diimport menjadi lebih mahal Walau bagaimanapun kesan keseluruhan terhadap inflasi berikutan nilai ringgit yang lemah adalah terkawal Kerana barangan yang diimport hanya mencakupi 16% daripada indeks harga pengguna Tambahan pula input yang diimport hanya mencakupi 34% daripada jumlah input pengeluaran pengusaha tempatan yang menjual kepada pasaran domestik Para peniaga juga mengambil kira faktor-faktor bukan kos termasuk keadaan permintaan apabila menetapkan harga barangan. Dalam keadaan sedemikian, pengeksport dan pengimport boleh dan sepatutnya dapat menguruskan kesan pergerakan mata wang terhadap operasi perniagaan mereka. Tu makluman ahli yang berhormat dalam tempoh nilai ringgit yang lemah pada bulan Julai hingga Ogos 2013. Nilai eksport negara telah meningkat sebanyak 8.4% berbanding negatif 3.8% pada separuh pertama 2013. Langkah-langkah pengukuhan ringgit antaranya pertama, mengukuhkan permintaan dalam negeri sejak tahun 2000 lagi yang merupakan pemacu kepada pertumbuhan ekonomi. Ini termasuk penggunaan dan pelaburan swasta dan kerajaan. Kedua, mengukuhkan sistem kewangan melalui perbankan yang berdaya tahan serta pasaran bond domestik yang lebih pelbagai dan meluas. Ketiga, mengukuhkan paras reserve antarabangsa. Contohnya pada 31 Oktober 2013 berjumlah 137.1 137.1 bilion US dollar bersamaan 446.2 bilion ringgit yang cukup membiayai 9.7 bulan import tertangguh keempat mengukuhkan eksport dengan membina produk PKS yang lebih pelbagai dan berkualiti serta mencari pasaran baru di luar negara dan kelima mengekalkan kaedah managed float dengan izin atau kaedah apungan terurus dan tidak mengguna kadar tukaran tetap atau fixed exchange rate dan tidak juga mengamalkan apungan bebas atau free float. Saya nak maklumkan ya apabila kita sebut penyusutan uh, tadi saya sebut 5.3% uh, nilai uh, ringgit dibanding dolar Amerika daripada 22 Mei uh, tahun ini hingga 11 Oktober. Uh, ia juga berlaku kepada peso Uh, Filipina uh, merosot 4.5%, uh, baht Thailand merosot kepada 5%, rupiah Indonesia uh, merosot 14.8%. Uh, Renminbi 0.2%, Singapore dollar 0.5%. Bukan hanya Malaysia yang merosot akibat daripada fenomena quantitative easing yang berlaku di Amerika itu dia baru buat pengumuman belum lakukan pun. Eh uh, lagi yang saya ingin kongsikan di sini sebelum saya menjawab soalan uh, yanghormat Bagan. Uh, ringgit menyusut dibanding Singapura dolar tadi disebut juga oleh uh, Kalabakan. 12% uh, merosot dengan Chinese Renminbi 12.5%, Australian dollar 4%, Thai baht 10.4%. Namun antara 21 Julai 2005 hingga 18 November 2013 bermula kita melaksanakan manage float ringgit mengukuh eh, dibanding US dollar antara dua tarikh itu semalam dengan 21 Julai 2005 eh, mengukuh dibanding US dollar 18.9% mengukuh dibanding pound sterling 28.6% mengukuh dibanding dengan euro 72% mengukuh dibanding dengan Japanese yen 5.8% mengukuh dibanding Korean won 21.7% dan mengukuh dibanding Indonesian Rupiah 40.7% mengenai hutang kesan daripada penurunan nilai ringgit kepada hutang kerajaan persekutuan adalah kecil ini kerana jumlah hutang terkumpul dalam mata wang asing adalah rendah iaitu hanya 3% daripada jumlah hutang kerajaan persekutuan pada akhir Jun 2013 jumlah hutang dalam mata wang asing adalah hanya 16.5 bilion atau 1.6% daripada anggaran KDNK bagi tahun 2013 daripada jumlah ini hanya 40 juta ringgit yang perlu dibayar balik tahun ini oleh itu kesan penurunan nilai ringgit ke atas khidmat bayaran hutang dan pembayaran balik adalah kecil yang tentang swasta saya jawab kemudian terima kasih terima kasih Tuan Deputu terima kasih Mbak Menteri penurunan, penurunan nilai ringgit ini adalah uh, persepsi negatif pasaran Antara lain disebabkan rating kita agak rendah dan revenue ataupun pendapatan kita sempit banyak bergantung kepada petroleum dan juga gas dalam masa yang sama hutang kita besar berbanding dengan negara-negara yang ekonomi dia lebih kuat lagi seperti Singapura dan juga Australia bagaimanapun kita mempunyai kekuatan yang pertamanya inflasi kita rendah. Yang keduanya kita full employment. Ketiganya fiscal deficit kita kecil dan trade surplus. Jadi dalam keadaan penurunan wang ringgit kita ini sebenarnya kita kena ambil peluang. Apabila harga eksport kita lebih murah secara relatif. Jadi saya nak tanya pada pihak kerajaan Apakah sebenarnya usaha konkret yang dibuat oleh kerajaan bagi kita melonjakkan ekspor kita supaya kita dapat mengambil keuntungan daripada segi volume dan faedah yang maksimum? Seterusnya tuan-tuan Pertua dalam keadaan nilai mata wang kita yang lemah ini sebenarnya ada baik dan buruknya. <coughs> Jadi dalam konteks kita nak menjadikan Malaysia daripada sekarang sehingga tahun 2020. Saya ingin bertanya kepada pihak Menteri, apakah sebenarnya rejim dan jajaran ringgit yang lebih baik supaya kita dapat optimalkan apa juga usaha-usaha kita berbanding dengan mata wang dengan negara-negara yang menjadi rakan dagang kita utama? Terima kasih. Kita ada tiga rejim. Uh yang buat majdin ya yang pertama tadi saya dah sebut fixed exchange rate yang kedua float floating exchange rate dan satu lagi ialah managed float yang kita gunakan sekarang ini ataupun uh, uh, kadar pertukaran yang terurus ya uh, memanglah kita ada hasil daripada petroleum uh, kalau kita melihat hasil daripada lembaga hasil dalam negeri LHDN iaitu cukai langsung jumlahnya 130 bilion cukai tidak langsung yang dipungut oleh Kastam 33 bilion pendapatan daripada Petroleum ini 27 bilion tetapi kita ada lagi kaedah-kaedah ya, untuk kita menambahkan uh, hasil negara ini uh, yang disebut bagaimanakah cara untuk kita uh, meningkatkan ekspor uh, cara yang termudah, terkini yang telah diumum uh, kita memberikan bantuan pakej PKS yang pelbagai dalam kita punya bajet 2014 dan uh, satu lagi ialah mencari pasaran-pasaran baru itu sebab uh, pemimpin kita uh, selepas timbalan perdana menteri tiba uh, perdana menteri pergi uh, mencari segala pasaran baru di luar negara sekarang berada di Bangladesh sebelum itu di Sri Lanka uh, timbalan perdana menteri di Amerika Syarikat ya segalanya itu untuk mencari pasaran-pasaran baru uh, ke negara-negara asing namun satu perkara yang penting ialah apabila kita mengamalkan GST satu lagi kebaikan GST selain daripada yang saya sebut pada malam tadi untuk kita menutup ekonomi gelap uh, daripada 30% kepada 10 hingga 15% sahaja satu lagi kebaikan GST yang amat-amat uh, ketara yang saya ingin kongsikan di sini dengan ahli-ahli yang berhormat ialah barang-barang yang kita ekspor ke luar negara tidak dikenakan GST sekarang ini ada cukai jualan ya, uh, 10% barang-barang itu terlibat uh, uh, bererti mahal uh, sekitar 10% namun 10% itu tidak akan ada lagi kerana cukai jualan akan dimasukkan. 6% juga tidak dikenakan pada sebarang barangan ekspor. Oleh kerana itu sekali lagi apabila duit menyusut dengan uh, cukai GST tidak dikenakan pada barangan-barangan ekspor, ekspor kita insyaAllah akan melonjak. Terima kasih.